Nusrah Yasin yang ada tuan-tuan tu, sama-sama kita semak apa perkara sebagai pengingat dan juga kita mengenal ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Untuk tajuk kuliah kita pada malam ini tafsir surah Yasin. Saya yang main ni nak baca tafsir. Baca, bukan saya yang tafsir. Kita nak baca tafsir surah Yasin. Mudah-mudahan apa yang kita baca itu juga kita faham berkenaan dengan ayat-ayat dan juga kehendak ayat-ayat yang merupakan daripada Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan sekalian, alhamdulillah, kita bersyukur pada Allah Subhanahu wa taala diberikan kesempatan pada malam ni untuk kita menyambung semula berkenaan dengan kuliah kita. Saya sempat sebelum ini, tahun lepas kalau tak salah, sempat baca 5 ayat ataupun 6 ayat dari surah Yasin. Dan lepas itu tak main dah. Rasa macam tak sampai hati. Tuan-tuan bawa ayat Yasin apa? Hajat tuan-tuan nak baca surah Yasin. Jadi insya-Allah kuliah kita akan mula dengan bacaan surah Yasin. Tak panjang tuan-tuan, 15 minitnya. Dan lepas itu kita akan sambung dengan tafsir surah Yasin, beberapa ayat yang sempat kita baca. Mudah-mudahan dalam masa sejam ataupun tak sampai sejam, pukul 9 kita berhenti insya-Allah. Tuan-tuan dan puan-puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian, sebelum ini kita dah pun baca ayat 1 sampai 6. Sedikit peringatan berkenaan dengan kita kata buat revision baliklah, ulang kaji berkenaan dengan ayat 6 yang pertama yang Allah Ta'ala tampilkan dalam surah Yasin ini. Sebagaimana dia disebut bacaan ayat yang pertama itu Yasin. Yasin itu merupakan ayat yang pertama dalam surah Yasin, dan dia terkandung daripada huruf-huruf dan huruf-huruf yang terpotong. Jadi tuan-tuan, huruf ini dibaca dengan sebutan nama huruf itu sendiri, tak dibaca dengan baringnya. Dibaca dengan sebutan huruf itu sendiri. Sebab itu saya nak tegaskan semula, walaupun disebutkan banyak kali, bila mengaji tentang Al-Quran, jangan kita ambil mudah, jangan kita ambil ringan untuk mengenal huruf itu. Mengenal huruf bukan dari segi bentuk saja, tapi dari segi sebutan nama huruf. Kerana sebutan nama huruf itu terkandung banyak dalam ayat ataupun permulaan surah dalam Al-Quran. Allah pernah menggunakan ayat ataupun ayat apa dengan huruf alif, lam dan juga mim. Allah menggunakan huruf ta dan juga ha. Allah guna dengan huruf alif, lam, ra, kaf, ha, ya, ain, sad. Itu semua antara huruf-huruf yang diletakkan sebagai permulaan beberapa surah. Jadi kita kena ambil berat dengan sebutan nama hurufnya bagi betul. Kita baca surah Yasin, ia dengan sin, ia dibaca dengan mad 2 harakat. Sin pun dibaca dengan mad 6 harakat. Si itu panjang 6, sin, kan? Sebab ada anak-anak kita baca huruf sin pun tak betul. Dia kata sin, kan? Huruf shin pun kadang sebut tak betul, dia kata huruf shin, kan? Tak kena. Huruf ta, huruf ain dibaca dengan a saja. Huruf dad dia baca huruf da, kan? Huruf sad dibaca huruf sa saja. Sedangkan sad ada dalam surah Maryam. Kaf, ha, ya, ain dan juga sad. Jadi ambil berat, tuan-tuan, dalam pelajaran Al-Quran. Yang tu yang kita mulakan dulu dengan mengambil berat tentang sebutan nama-nama huruf bagi betul. Bagi betul. Kemudian kita telah makhraj dan sebagainya. Baik. Kemudian diterangkan pada kita berkenaan dengan Al-Quran, kitab yang mulia yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala, Tuhan yang Maha Agung,
Al-Aziz, Maha Pemurah. Kemudian Tuhan yang Maha Pengasih ataupun Penyayang, Ar-Rahim. Pengasihnya Allah Subhanahu wa taala, penyayangnya Allah pada kita, dengan memberikan kebaikan yang banyak kepada orang yang beriman kepada Allah Ta'ala. Orang beriman walaupun tak senang mana di dunia, tapi kalau beriman itu sungguh-sungguh pada Allah Ta'ala, dia akan senang di akhirat. Walaupun dia tengok orang yang tak beriman itu lebih kaya, lebih hebat, lebih berjaya, masyhur dan sebagainya berbanding dengan orang-orang beriman, tak dinafikan juga ramai orang yang beriman yang hebat. Tapi ada di celah-celah tu orang yang tak beriman pun, tapi dia tu hebat dan sebagainya. Itu merupakan pemurahan Allah Ta'ala pada mereka. Tapi bagi orang yang beriman ini, Allah penyayang pada kita. Kerana kelebihan itu dapat kita rasa pada hari akhirat. Allah sebut nanti pada hari kiamat, wamtazul yawma ayyuhal mujrimun. Hari ini orang-orang yang jahat tak boleh duduk dah dengan orang yang baik. Wamtazul yawma, nyah kamu pada hari ini daripada orang yang beriman ni. Kalau dulu di dunia kamu boleh duduk bersama dengan mereka, di dunia dulu kamu bercampur dengan mereka, kamu boleh duduk sekali. Tapi di akhirat yang Allah nak layan adalah orang-orang baik yang beriman. Mudah-mudahan kita lah yang mendapat layanan yang terbaik dari Allah Subhanahu wa taala. Baik, sedikit sudahlah apa yang kita ambil pada perbahasan yang lepas. Selanjutnya kita akan sambung pada ayat yang seterusnya, ayat yang ke-6. Ayat yang ke-6 tuan-tuan. Ayat yang ke-6 tuan-tuan. Baik. Firman Allah Subhanahu wa taala, a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad haqqal qawlu 'ala aktharihim fahum la yu'minun. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlalan fahiya ila al-adqani fahum muqmahun. Wa ja'alna min bayni aydihim sadda wa min khalfihim saddan fa'aghshaynahum fahum la yubsirun. Shadaqallahul 'azim. Ayat yang ke-6. Laqad haqqa al-qawl. Laqad haqqa al-qawl. Maka benar. Al-qawl dalam ayat ini ialah perkataan. Asal maksudnya perkataan. Tapi al-qawl pada tafsirannya ialah hukuman Allah Ta'ala. Maka benarlah terjadi hukuman Allah Subhanahu wa ta'ala pada kebanyakan daripada mereka ni, orang yang tak beriman. Fahum la yu'minun, mereka tak mau beriman pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Engkau telah memberikan peringatan pada satu kaum yang nenek mereka ini tak pernah dengar pun seruan sebelum ini, ahli fatrah, ataupun telah jauh daripada Nabi Muhammad ataupun Nabi mereka. Fatrah antara Nabi Isa dan Nabi Muhammad jauh. Ada dikatakan tiap-tiap Nabi itu berbeza, tiap-tiap fatrah mereka ni antara satu dengan lain hampir kepada nama waktu itu. Bila jauh mereka dengan Nabi, tuan-tuan, macam-macam mereka buat. Zaman Nabi Ibrahim alaihissalam, ketika mana membina Kaabah, tak ada satu pun berhala yang dibina, yang dibuat. Tapi bila main zaman Nabi Muhammad, keliling Kaabah banyak berhala, 360 lebih. Jauh mereka dengan Nabi-Nabi terdahulu, menyebabkan mereka lupa tentang ajaran Nabi yang hanif, yang mulia, dilupakan. Mereka ikut hawa nafsu. Mai zaman Nabi Muhammad bagi nak buang balik semua berhala. Dan kita hari ini jauh daripada Nabi, tuan-tuan. Jauh daripada Nabi beribu tahun, 1400. Hari ini dah 1437. 100 tahun kita jauh dengan Nabi Muhammad SAW. Mudah-mudahan kita terus istiqamah dengan ajaran baginda SAW. Kerana umat-umat terdahulu Allah dah ajar dah tunjuk pada kita.
jauh daripada Nabi, maka jauh juga daripada syariat Allah Ta'ala. Banyak yang sesat, banyak yang jahat. Nah, maka kita tengok hari ini pun dah ada bibit-bibit sesat, bibit-bibit jahat. Bila jauh daripada umat, jauh daripada Nabi ini, macam-macam nak ikut hawa nafsu, tak berbangga dengan apa yang dihukumkan dengan Al-Quran. Mufti buat keluar hukum, buat keluar hukum guna Al-Quran, guna hadis Nabi SAW, itu pun disangka. Kerana apa? Sebab nak ikut hawa nafsu. Bibit-bibit sesat, bibit-bibit jahat dah ada, dah timbul. Sebenarnya kita lihat terdahulu, kalau zaman dulu jauh daripada Nabi, mereka pun jadi macam tu. Hari ini pun sudah ada, tuan-tuan. Minta-minta bukan kita, minta-minta mereka yang ada sikit perasaan jahat ini, minta bertaubat pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Laqad haqqal qawlu ala aktsarihim fahum la yu'minun. Maka benarlah hukuman Allah Subhanahu wa ta'ala ke atas kebanyakan daripada mereka, yang mereka ini tidak mau beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ayat ke-7, tuan-tuan. Pasti berlaku hukuman terhadap kebanyakan mereka yang tidak mau beriman kepada Allah Subhanahu wa ta'ala. Kita tengok apa yang ditafsirkan dalam kitab tafsir ini. Dia tak bunyi. Baik, tak ada juga. Baik, kita sambung. Laqad haqqal qawl ala aktsarihim fahum la yu'minun. Laqad wajaba al-'adab ala aktsari ahli Makkah, wa huwa ma sujila 'alaihim fi ummil kitab annahum la yu'minuna bil Qur'an wa bi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa hum alladhina 'alima Allah annahum yamutuna 'ala al-kufr wa yusirruna 'alaihi tuwala hayatihim. Baik, Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan wajib ke atas mereka itu azab orang yang diberi peringatan tapi tak mau ambil peringatan. Untung mereka Allah Ta'ala hantar Rasul pada mereka. Mereka boleh melihat susuk tubuh Rasulullah, mendengar kalam-kalam Rasulullah, mendengar nasihat Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Tetapi ada sebahagian mereka tak mau beriman. Lepas dengar lagi jahat. Patutnya lepas dengar apa yang Nabi cakap, lembut hati mereka, tapi lagi jahat mereka. Jadi orang yang menentang agama Allah Subhanahu wa ta'ala, tak mau beriman pada Allah. Penyakit hati mereka ini makin bertambah. Fi qulubihim marad fazadahumullahu marad. Pada mereka itu, woi kasar, dia mengusik. Dalam hati mereka itu sakit. Allah tambah lagi sakit. Kerana mereka ini Allah tak pernah larang pun untuk beriman pada Allah. Tuan-tuan, Allah tak pernah larang manusia, tak pernah halang manusia untuk beriman kepada Dia. Bahkan Allah ajak lagi pada manusia untuk beriman kepada Dia, mengikut jalan-jalan Rasul sallallahu alaihi wasallam. Qul ta'alu, kata Nabi, ta'alu, mai atlu ma, aku membaca, harrama alaikum rabbukum, apa yang telah Tuhan kamu haram kepada kamu, supaya menjadi peringatan kepada kamu. Alla tusyriku bihi syai'a,
supaya kamu jangan mensyirikkan Allah Ta'ala dengan sesuatu yang lain. Wa bil walidaini ihsana, dengan mak ayah buat baik. Itu semua antara jalan-jalan Nabi yang Nabi ajak manusia daripada zaman dulu sampai hari ini. Yang itulah jalan para rasul. Tapi ada yang mendengar dan mereka patuh dan taat, dan tak kurang pula yang dengar dia jadi lagi jahat, tuan-tuan. Maka wajiblah azab ke atas mereka ini. Ayat ini kena pada sebahagian ahli Mekah, yang mereka ini telah Allah Ta'ala letakkan, Allah Ta'ala tuliskan dalam Al-Quran bahawa mereka ini tidak akan beriman kepada Allah, tak akan beriman dengan Al-Quran, tak akan beriman dengan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dan Allah Ta'ala tahu dah mereka ni pasti akan mati dalam kekufuran. Baik, saya sebut sekali lagi, Allah tak pernah larang, tak pernah halang manusia untuk beriman kepada dia. Tak ada satu pun ayat yang Allah Ta'ala ni larang ataupun halang umat manusia untuk beriman kepada dia. Tapi Allah sebut orang yang tak mau beriman wajib bagi mereka azab, kena azab ke atas mereka ni. Dan Allah tahu mereka ni pasti takkan beriman. Bukan Allah yang larang, tapi itu adalah ikhtiar mereka sendiri, tuan-tuan, pilihan mereka sendiri. Orang hari ini pun kalau kita tengok, diajak kepada mereka dakwah untuk masuk Islam, ada yang terima, ada yang tak mau terima. Cuba tanya pasal apa tak mau terima. Antaranya yang dijawab, mereka tak berani nak keluar daripada cara hidup mereka sendiri. Dan ini disebut juga dalam tafsir suratul Baqarah, innal ladzina kafaru, wa yang kufur ini, sawa'un alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Orang yang kufur ini sama ya bagi mereka ni. Kamu bagi peringatan ke, tak bagi peringatan ke, sama. Sebab apa? Mereka sendiri tak mau keluar daripada cara hidup mereka yang kufur pada Allah Ta'ala itu. Allah tak pernah larang, Allah sentiasa mengharapkan mereka ini beriman kepada Allah. Tapi mereka sendiri yang tak mau keluar daripada amalan ataupun cara hidup mereka yang diwarisi daripada nenek moyang mereka dulu. Satu. Yang kedua, ikhtiar, pilihan mereka sendiri untuk terus kufur pada Allah Ta'ala, sedangkan Allah dah tunjuk jalan yang baik dan jalan yang buruk. Maka kena pilih, nak duduk dalam hak baik ke, nak duduk dalam hak buruk. Maka mereka sendiri yang memilih untuk memilih jalan yang buruk sepanjang hidup mereka. Maka haqqal qawlu ala aktsarihim, wajib azab ke atas bahagian pada mereka, kerana mereka tak mau beriman pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Ilmu Allah Ta'ala ni Allah dah tahu sejak azali lagi. Allah tahu dah mana yang nak beriman pada Allah, mana yang tak mau beriman kepada dia. Maka mereka ini semua ditunjukkan jalan mereka adalah ke neraka Allah Subhanahu wa ta'ala kerana pilihan mereka sendiri, dan juga mereka sendiri yang tak mau keluar daripada jalan hidup kufur. Israruhum al-kufri, nak berterusan, nak berkekalan atas kekufuran itu. Wal'iyadu billahi min dzalik. Inilah yang menjadi dakwah, cabaran pada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam sampai kita pada hari ini. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala menyatakan bagaimana orang yang tak beriman ini diperlakukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Inna ja'alna fi a'naqihim aghlala fahiya ila al-adqani fahum muqmahun. Sesungguhnya kami telah memasang belenggu di tengkuk-tengkuk mereka, lalu tangan mereka diangkat ke dagu sehingga mereka itu terdongak ke atas, terngadah. Ayat ini menyatakan
Allah Subhanahu wa ta'ala memperlakukan kepada mereka dengan perlakuan yang cukup tegas. Allah memberi ketegasan pada mereka, mengangkat, membelenggu di tengkuk mereka, tangan diangkat, dan wajah kepala mereka itu mendongak ke atas, bahawa Allah Ta'ala ini membelenggu mereka, mengikat mereka, supaya mereka itu melihat ke arah kebaikan, mendongakkan muka, wajah mereka untuk melihat kebenaran. Tapi mereka tetap tak mau tengok, tuan-tuan. Mereka ni tetap kekal. Allah nak bagi tunjuk kebaikan pada mereka pun tetap tak mau tengok, sehingga dipaksa untuk diangkat wajah mereka untuk melihat kebenaran, tapi tetap tak mau tengok, tuan-tuan. Ni keras hati manusia. Allah sebut dalam Al-Quran untuk peringatan pada kita. Allah pernah buat dan telah buat dan sedang buat, dan ada orang yang sampai hari ini keras hati dia, tak mau terima. Dan kita kena berhati-hati. Takut-takut kita pula jadi orang yang macam tu. Na'udzubillah min dzalik. Wa hum aydan kal qa'imin baina saddain. Depa ni seolah-olah duduk dalam sekatan. Dah ditunjukkan kebenaran, masih tak mau terima, seolah-olah duduk dalam dua sekatan. Sekat belah depan, sekat belah belakang. Begitulah. Dan mereka tak dapat melihat. Di belah depan tak dapat tengok, belakang pun tak boleh tengok, sebab mereka tak nampak dah kebenaran. Mereka inilah yang diperlakukan oleh Allah Subhanahu wa ta'ala, sebab mereka berpaling daripada ayat-ayat Al-Quran. Kita baca banyak ayat Quran. Al-Quran ini, tuan-tuan, dia penawar pada kita, tuan-tuan. Saya sebut banyak tempat. Dalam surah Yunus Allah menyebut, a'udzubillahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhan nas, qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum wa shifaa'un lima fis sudur wa hudan wa rahmatun lil mu'minin. Shadaqallahul 'azim. Wahai sekalian manusia, Allah panggil semua manusia, yang beriman ke tak beriman ke, Allah panggil mereka. Yang beriman Allah panggil untuk kekal beriman, yang tak beriman pun Allah panggil untuk kembali beriman pada Allah, sebab dia perlu dilahirkan dalam keadaan fitrah suci dalam agama Allah. Maka mereka yang dicorakkan cara Yahudi dan sebagainya, maka Allah panggil mereka juga untuk kembali beriman pada Allah. Qad ja'atkum maw'izatun min rabbikum, telah datang kepada kamu maw'izah, iaitulah pelajaran dari Tuhan kamu. Pelajaran itu datang dalam Al-Quran. Yang beriman ke, yang tak beriman ke, ada pengajaran dalam Al-Quran. Wa shifaa'un lima fis sudur, dan Al-Quran itu juga penawar bagi penyakit yang ada dalam hati manusia. Apa dia penyakit hati manusia, tuan-tuan? Penyakit hati manusia yang paling besar adalah penyakit ragu-ragu. Dan yang paling besar ragu-ragu dia adalah ragu-ragu pada Allah Ta'ala. Tak yakin dengan Allah Ta'ala, tak yakin dengan hukum hakam yang Allah Ta'ala turunkan. Bolehkah hukum Allah Ta'ala nak mengamankan dunia? Tak yakin dengan baginda sallallahu alaihi wasallam, dengan hadis-hadis baginda. Tak yakin, dia rasa ragu-ragu, tak boleh kot. Habis dia nak ikut hak manusia yang lemah itu boleh. Lama dah dia boleh ikut hak manusia, dan nampak lompong, nampak kekurangan dan sebagainya, sebab manusia ni kurang. Tapi hak Tuhan yang maha sempurna, dia rasa payah. Ini penyakit hati yang cukup besar. Ragu-ragu pada Allah, ragu-ragu pada hukum hakam Allah Ta'ala. Maka penyakit dia ada dalam Al-Quran. Wa shifaa'un lima fis sudur. Baca Quran banyak-banyak, mengaji tafsir dia, insya-Allah akan terbuka hati untuk melihat tentang kehebatan, kemuliaan, kebesaran Allah. Maka hilang ragu-ragu pada Allah. Wa hudan,
Al-Quran juga sebagai petunjuk yang menuntun manusia menunjuk pada hukum hakam Allah Ta'ala, menuntun manusia ke arah syurga Allah Ta'ala. Wa rahmah, dan juga sebagai rahmat. Dalam ayat ini rahmat ditafsirkan sebagai benteng. Rahmat, benteng daripada neraka Allah Ta'ala. Benteng ini untuk siapa tuan-tuan? Untuk orang yang beriman saja. Allah panggil pada semua orang, wahai manusia. Tapi Allah kata Quran ini terpakai hebat bila orang tu beriman pada Allah. Dia akan dapat hidayah, dia akan dapat rahmat, dia akan petunjuk, dia dapat benteng, dia dapat penawar daripada penyakit, dia dapat peringatan daripada Allah Subhanahu wa taala. Terusnya Allah sebutkan lagi, wa ja'alna min baini aydihim sadda wa min khalfihim sadda fa aghshaynahum fahum la yubsirun. Shadaqallahul azim. Kemudian kami jadikan di hadapan mereka sekatan, dan juga di belakang mereka pun sekatan. Sadda, sekat, sekatan. Fa'arshaynahum, kami tutup penglihatan mata mereka. Fahum la yubsirun, sehingga mereka tidak dapat melihat apa-apa. Ini di antara perkara yang berlaku kepada Abu Jahal. Dia main, dia kata kalau aku jumpa Nabi Muhammad, aku akan buat sesuatu yang menyakitkannya. In ra'aitu Muhammadan la af'alan, aku pasti akan buat sesuatu yang akan menyakitkannya. Ini kata Abu Jahal kerana marah pada Nabi Muhammad SAW. Tiba-tiba bila sampai dekat Nabi, dia tanya pada orang, aina Muhammad? Mana dia Muhammad ni? Aina Muhammad? Mana, tak nampak. Dia berkata, ni Muhammad duduk depan hang, tak nampak. Ini di antara Allah tutup penglihatan mata mereka kerana kejahatan mereka, nak melakukan kejahatan pada Nabi Muhammad SAW. Maka Allah tutup, Allah tutup pandangan mereka daripada melakukan kejahatan. Fahum la yubsirun, dan tutup ini bukan tutup biasa, tuan-tuan. Sekatan ini daripada Allah Ta'ala. Sekatan manusia pun kita rasa sakit. Manusia kalau sekat kita pun kita rasa sakit, tuan-tuan. Rasa payah, tak boleh nak buat apa. Tapi ini merupakan sekatan Allah Ta'ala yang cukup menyakitkan, cukup menghinakan manusia. Dalam kalangan orang yang boleh nampak Nabi Muhammad, tiba-tiba dia seorang tak nampak, malu, terhina, tersiksa dan sebagainya, tuan-tuan. Ini di antara yang Allah perlakukan pada orang yang jahat. Kita dengar azan, tuan-tuan. Dengar azan. Kalau derah kita dengar. Siapa nak bang boleh dibantu. InsyaAllah boleh lebih lah. Enggak mau, kita mau. Baik. Kalau tadi Allah belenggu mereka, ditengkuk mereka, diangkat, didongakkan pandangan mereka untuk melihat kebenaran, pun tak mau tengok juga. Kemudian Allah tambahkan lagi seksa atas mereka, menyekat pandangan mereka depan dan belakang. Sekali lagi diperlakukan oleh Allah dengan perlakuan yang cukup menghinakan mereka, kerana mereka ini tidak mau melihat kepada ayat-ayat Allah Subhanahu wa taala. Tak mau terima. Dalam Al-Quran Allah menyatakan bahawa orang-orang kafir ini, mereka ni bukan tak percaya pada Nabi. Mereka kenal Nabi macam mereka kenal anak-anak mereka, percaya. Tapi wahum an ayatina yajhadun, mereka ni hanya
enggan menerima ayat-ayat Allah. Tu yang kata penyakit hati yang besar tu, orang-orang tak mau terima ayat Allah Ta'ala. Nak membuat kebaikan pada mereka, dia bertolak. Maka Allah memperlakukan banyak benda pada mereka. Antaranya selepas mereka ini dibelenggu tangan dan sebagainya, kemudian ditutup, disekat juga pandangan mereka depan dan belakang, sehingga mereka ini tidak dapat melihat apa-apa, seolah tidak mendapat petunjuk daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sedangkan petunjuk itu sudah banyak dibawa oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Wa haula'i la yantafi'una bi khair. Depa ni benda baik tak mana pun tak memberi manfaat pada depa. La yahtaduna ilai. Petunjuknya Allah pun tak memberi petunjuk pada mereka. Depa dah jadi kebal dengan kejahatan, kebal dengan kesesatan. Bagi mereka ni tak rasa nak menghargai kebaikan. Tuan-tuan, ni Allah cerita orang dulu, tuan-tuan. Hari ni pun ada, tuan-tuan, orang yang tak menghargai kebaikan. Tok guru, tok mufti bertekun, mereka ni duk mencari hukum. Mencari hukum, belajar, mengkaji dan sebagainya. Bukan seorang dua buat tim ramai-ramai, tapi bila dikeluarkan hukum, ada yang tak mau ikut, ada yang tak menghargai ketekunan, kesungguhan mereka itu. Memperli, katalah cerita benda kecil-kecil yang dia buat hukum tu, hak besar-besar tak abang pun. Cerita pasal rasuah, cerita pasal tipu, cerita pasal bohong, kan awak tak keluar fatwa. Benda tu memang jelas dah haram. Hak cari fatwa ni benda yang tak jelas, benda yang tak jelas pada pandangan manusia, maka dia pergi gali hukum, dalil-dalil untuk memberi penjelasan pada manusia. Punya payah. Tiba-tiba orang buat main, dia kata Allah, hak kecil ya dia pergi pergi kalut, hak besar tu dah jelas dah. Siapa pun tahu, kan? Semua orang tahu hukum hakam tentang benda-benda haram, rasuah, haram menipu, ghish, haram dan macam-macam, orang jelas. Tapi benda hak tak jelas ni bila dibangkitkan, bila dicerita pada masyarakat, tak memberi manfaat pun pada mereka. Patut mereka kata terima kasih lah. Kami lama ni kami duk rasa tak tahu, dibagi tahu pada kami boleh beramal dengan dia. Ni tak mau, tetap nak keras kepala, tuan-tuan. Allah cerita dulu lama dah, pokok ni Allah sekat dah, depan belakang Allah tutup dia. Patut bagi mereka ni kebaikan tak beri manfaat kepada mereka. Segala petunjuk, dalil dan sebagainya tidak memberi petunjuk pada mereka. Lianna ghatayna absarahum 'anil haqq. Karena Allah Taala kata kami telah tutup, kami telah selimut pandangan mereka daripada melihat kebenaran. Ini azab, penghinaan yang paling besar yang Allah bagi pada manusia. Na'udzubillah. Jangan nampak ini benda biasa, tapi ini azab. Laqad haqqal qaul, ini adalah azab ke atas mereka, hukuman pada mereka, penghinaan pada mereka. Orang yang tak boleh lihat kebenaran, yang tak menghargai kebaikan orang, mereka sedang diazab oleh Allah Ta'ala. Dan akhirnya ada orang mempertawakan mereka, ada orang kesian orang ni. Orang bagi benda baik pun mereka tak setuju. Awak pelik sangat, orang nampak mendatangkan kehairan pada orang lain. Mereka ni telah ditutup pandangan mereka, ditutup akal mereka daripada nak melihat kebenaran. Pada mereka yang dulu ni semua jahatnya. Orang buat baik tak mana pun, dia akan keluar jahat, dia akan balas jahat. Ini di antara azab ataupun hukuman Allah pada manusia yang tak mau tengok kebenaran. Na'udzubillah. Kemudian terakhir, wasawa'un 'alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Sama yang kata mereka ni, sama ada kamu wahai Nabi Muhammad memberi peringatan pada mereka ataupun tak bagi peringatan pada mereka, mereka tetap tak mau beriman pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kerana yang hanya akan menerima peringatan itu orang yang baik-baik. Tapi orang yang jenis dah tenggelam dalam kekufuran,
yang dah mangli, orang kata terbiasa dengan kejahatan dan kesesatan, mana nak terima dah kebaikan? Mana nak? Nah, mereka tak mau dah. Bagi peringatan pun tak mau dengar dah. Sebab kebencian tu dah melak, dah membesar. Hatta orang baik main cerita pun tak mau tengok dah. Padahal pandangan mereka orang baik tu jahat. Hak jahat macam mereka tu, mereka rasa baik. Ini apa orang panggil tazyin. Bagaimana syaitan telah mengindahkan, menampak cantik pada benda buruk pada mereka. Tapi benda hak baik nampak buruk pula. Hak tak elok nampak elok, tapi hak elok nampak buruk pada mereka. Ini di antara sebahagian manusia yang Allah kata sama yang mereka. Bagi peringatan pun tetap tak mau beriman. Tak bagi peringatan pun memang tak beriman. La yanfa'uhum al-indhar. Peringatan itu sikit pun tak memberi manfaat pada mereka. Tuan-tuan, indhar, Nabi ini disebut sebagai Bashir wa Nadhir, pembawa berita gembira bagi orang yang beriman pada Allah Ta'ala. Cerita tentang syurga, cerita tentang nikmat-nikmat dalam syurga, balasan orang yang beriman, balasan orang yang rajin infak harta. Abu Bakar As-Siddiq sedang merasai kebaikannya kerana percaya dengan ayat-ayat Allah Ta'ala. Dia boleh menggunakan harta yang dia ada untuk Islam, dan dia sedang merasai kebaikan itu sebab kepercayaannya dengan ayat-ayat Allah Ta'ala. Wala sawfa yarda. Mereka ni, kata Allah Ta'ala, dia pasti akan merasai puas hati dengan nikmat dan layanan Allah Ta'ala di syurga nanti, kerana kepercayaan dia dengan ayat Allah Ta'ala. Tapi ada orang yang Nabi ini juga membawa inzar ataupun nadir, pemberitahu berita-berita yang menggerunkan manusia. Dan ada yang rasa gerun dengan peringatan Rasulullah, tapi tak ramai juga, tak kurang juga yang tak rasa gerun. Peringatan Nabi ini dibuat main-main. Nabi larang hak ni, tak mau ikut. Nabi kata buat lagu ni, balasan dia lagu ni. Buat lagu ni, balasan dia lagu ni. Tak mau bayar zakat, balasan dia apa? Dia akan dikalungkan dengan apa yang dia tak mau bayar. Sayatawaquna ma bakhilu bihi yawmal qiyamah. Tak mau bayar zakat harta tu lah akan dikalungkan di tengkuk dia. Tak mau bayar zakat apa? Mah tu akan dikalungkan. Kalung mah di dunia nampak elok, tuan-tuan. Tapi kalau kalung mah yang tak mau bayar zakat di akhirat itu cukup panas, sakit. Tak mau bayar zakat, duit itulah akan dikalungkan di tengkuk dia. Tanaman ke, binatang ternakan ke yang banyak, yang cukup nisab dia, cukup haul dia, tak mau bayar, hak tu akan dikalungkan kepada dia. Nabi dah bagi peringatan kan. Orang yang berzina, peringatan Nabi cukup kuat berkenaan dengan orang yang berzina. Dia akan berenang dalam lautan air mani, cukup hina, cukup busuk, cukup jijik di akhirat. Tapi ada yang seronok hari ini. Benda yang dilihat jijik oleh orang yang beriman, tapi dia seronok, dah sentiasa duk memikirkan benda tu, nak buat. Siapa lagi dia nak buat lepas ni? Siapa lagi? Tang mana lagi? Anak siapa lagi dia nak bawa? Dia fikir hak tu. Sedangkan Nabi dah bagi peringatan yang cukup berat dan menggerunkan, tetap ada. Ini orang yang dah Allah tutup mereka. Perlu kepada peringatan-peringatan. Mudah-mudahan mereka kembali pada Allah Subhanahu wa ta'ala. Tapi apa jadi, tuan-tuan? Wasawa'un alaihim a'anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Ini contoh orang Mekah, tuan-tuan. Cuma kita nak ambil iktibar. Sebab walaupun ayat Quran ini turun kat mereka, bukan semua ayat kita baca ni kena kat orang Mekah, tapi kena kat kita juga. Sebab kita
bila kata ayat Quran ya, umum, lafaz yang umum itu kita ambil yang kibarnya. Nah, Allah bagi peringatan, kata bagi peringatan, tetap dia tak mau beriman pada Allah Subhanahu wa taala. Ya, kerana dia tak mau tunduk pada seruan Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan, muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala. Kemudian sikit lagi, nah, siapakah yang akan menerima peringatan Allah yang dibawa oleh Rasulullah? Kalau tadi Allah sebut geng tu tak mau dengar, tak mau terima, cerita pun tak ceritakan sama ya. Kemudian Allah sebut innama tunziru man ittaba'a dzikra wa khashiya ar-rahmana bil ghaib fabashshirhu bimaghfiratin wa ajrin karim. Shadaqallahul azim. Hanya saja yang akan menerima peringatan ialah mereka golongan yang takutkan pada Allah Subhanahu wa taala, wa khasyar rahmana bil ghaib, takut pada Allah Subhanahu wa taala, takut dengan balasan Allah taala walaupun dia tak pernah lihat lagi benda tu. Allah dah sebut tentang akhirat, tentang kegemparan dan kegerunan pada hari kiamat. Dia tak pernah tengok pun benda tu, tapi tetap takut pada Allah dan beriman padanya. Untung orang ni. Ada orang lagi tak nampak, tak percaya. Betul ke tak nampak? Lagi tak nampak, tak percaya. Tapi ada orang yang main daripada Al-Quran, walaupun tak pernah tengok, tapi ini Al-Quran, ini Nabi dah abang, maka dia percaya. Inilah orang yang layak menerima peringatan Allah. Walaupun dia tak pernah tengok benda tu, tapi dia dah percaya dah, sebab ini dia tahu dalam Al-Quran dan dipertegaskan oleh baginda sallallahu alaihi wasallam. Maka yang ni yang layak menerima peringatan daripada Allah Ta'ala. Dan bonus Allah bagi kat mereka ni, fabashshirhu bimaghfirah wa ajrin karim, maka berilah berita gembira pada mereka dengan mendapat pengampunan daripada Allah Subhanahu wa taala dan juga ganjaran yang mulia di sisi Allah Subhanahu wa taala, yang akan memberi manfaat, yang ambil manfaat daripada peringatan Rasul dan peringatan Allah taala ialah mereka yang beriman kepada Allah, beriman pada ayat Al-Quran, yang mengikut hukum hakam dan syariat Allah Subhanahu wa taala, yang takut kepada iqab ataupun azab Allah walaupun tak berlaku lagi. Yakhafuna iqab Allah qabla huduthi, dia takut pada azab Allah walaupun tak berlaku lagi. Nah, kiamat tak berlaku lagi. Yang kata bukit akan hancur jadi debu tak berlaku lagi, tapi dia baca dah dalam ayat itu, dia rasa takut, tak pernah tengok. Yang kata bintang akan berguguran hari hidup elok, kan, akan jatuh berguguran, tak berlaku lagi, tapi dia percaya benda itu akan berlaku. Kerana kematian itu makin mendekat pada kita, tuan-tuan. Walaupun tak pernah tengok, tak pernah rasa keguguran itu, dia tetap beriman dan juga takut pada Allah. Inilah orang yang hebat. Inilah orang yang hebat, tuan-tuan. Nah, dia takut pada Allah sebelum melihat kegemparan, kegerunan, kebesaran, ketakutan pada hari kiamat. Dia dah rasa takut pada Allah. Fahaula, pada mereka ini, basyirhum bimaghfirah, maka Allah kata bagilah berita gembira pada mereka. Bagilah berita mereka dengan pengampunan pada dosa-dosa mereka, keridhaan Allah Subhanahu wa taala dan ganjaran yang mulia, iaitulah nikmat yang kekal tinggal dalam syurga Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan dan puan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah Subhanahu wa taala, dan yang terusnya, hanya ayat dah habis, kita baca dekat 12 sudah. Inna nahnu nuhyil mauta wa naktubu ma qaddamu wa atharuhum, sesungguhnya kamilah yang akan menghidupkan orang yang mati, dan kami akan tulis, catatkan apa yang telah mereka buat dan apa yang telah mereka tinggalkan. Wa kulla syai'in ahsaynahu fi imamin mubin.
semuanya pasti kami akan kira. Bukan dekat manusia, hak lain pun Allah Ta'ala kata kami akan kira. Semuanya akan telah pun ditulis dalam Lauh Mahfuz, dan semuanya akan dipaparkan nanti atas apa yang telah dilakukan oleh manusia. Kalau manusia akan dipaparkan apa yang dia perbuat, sama ada amalan baik yang diperbuat ataupun amalan buruk yang diperbuat. Yang beriman pun Allah tunjuk apa dia perbuat, hak tak beriman pun Allah tunjuk tuan. Bagaimana Allah gambarkan manusia yang tak beriman, dia yakin sangat dia buat benda baik banyak, tapi tak beriman pada Allah Ta'ala. Wa qadimna ila ma amilu min amal, kami tunjukkan pada mereka apa yang telah mereka lakukan daripada amal-amal kebaikan di dunia. Faja'alnahu haba'an manthura, malangnya kami jadikan amalan yang diperbuat itu seumpama debu yang berterbangan, tak laku di sisi Allah Ta'ala, tak lekat, tak jadi bekas, tidak akan mendatangkan kebaikan pada mereka, kerana mereka tak beriman pada Allah Ta'ala. Ini ruginya orang yang tak beriman. Buat baik banyak mana pun, kita di dunia kita menghormati mereka dengan kebaikan, kita menghargai kebaikan mereka, sebab mereka buatkan kebaikan. Pertolongan mereka melengkaui bangsa, melengkaui agama. Mereka ni tolong ni tak kira bangsa apa, tak kira agama apa, kena susah mereka bantu. Tapi sayangnya mereka tak beriman pada Allah. Penghargaan manusia tidak cukup nak memberikan bekah yang kuat, nak menyelamatkan mereka daripada Allah Ta'ala di hari kiamat nanti. Yang mereka tunjuk buat kebaikan itu semua akan jadi debu-debu yang berterbangan. Dia kerana tak beriman pada Allah. Semua Allah sebut hak beriman pun Allah tunjuk, hak tak beriman, dan semuanya akan dikira oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tak ada satu pun yang akan tertinggal. Ma faratna fil kitab min kulli syai'. Semua kata Allah, tak nak kami nak tinggalkan. Di tuan, kita hak duk cakap ni, hak duk dengar ni, terkenalah. Semuanya akan dibangkitkan semula oleh Allah Ta'ala nanti. Dan Allah catatlah semua yang kita buat, yang kita tinggal, dan Allah akan paparkan pada hari kiamat nanti. Jadi pastikan yang kita tinggal ini asar-asar yang baik. Walaupun manusia tak menghargai, tapi Allah Ta'ala menghargai kebaikan yang kita buat. Itu lebih baik daripada manusia menghargai, memuja, menilai tinggi dan sebagainya, tapi tak berbekah, tak laku di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini yang kita bimbangkan. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa Ta'ala memberikan kebaikan kepada kita di atas kebaikan yang kita buat itu, insya-Allah. Idza mata ibnu Adam in qata'a amaluhu illa min thalath. Bila mati seorang Adam, semua terputus kecuali 3. Kan? Ilmin yuntafa'u bihi, ilmu yang dia ada bagi manfaat pada orang. Awwalin salihin yad'u, anak-anak salih yang mendoakan. Aw sadaqatin jariyatin min ba'di, sedekah yang mengalir kebaikan sedekah itu, mengalir kebaikannya pada orang yang merasai, dan pahala itu sampai pada orang yang memberi. Tentang itu di antara kelebihan yang kita boleh tinggal, asar-asar yang baik yang kita boleh tinggal di atas dunia. Walaupun setelah kita meninggal dunia, kebaikan itu masih berjalan. Kebaikan pada doa anak-anak yang soleh, kebaikan pada ilmu yang kita titipkan, yang kita ajarkan pada orang. Semua tuan-tuan, yang tuan-tuan ajar pada anak tuan-tuan jadi anak yang baik, ajar pada jiran-jiran tuan-tuan jadi jiran yang baik, ajar kepada anak-anak murid tuan-tuan yang sebagai guru dan sebagainya. Semua kebaikan-kebaikan itu. Hatta guru pun hari ini, seorang mekanik dan sebagainya, ada kebaikan yang dia buat. Apa pun yang kita buat hari ini, ada peluang untuk kita tinggalkan asar ataupun kesan yang baik, untuk kita rasa kebaikan itu di akhirat nanti, insya-Allah. Dan semua tuan-tuan kita berulang. Jadi kesimpulan yang kita boleh ambil pada
perbincangan malam ini ayat yang ke 7 sampai 12 itu. Dan yang pertama ialah orang kufar, ataupun orang yang kafir ini, orang yang enggan menerima ayat-ayat Allah Ta'ala ini, mereka ni layak untuk menerima azab Allah Ta'ala. Kenapa layak, tuan-tuan? Sebab mereka dah diberikan peluang untuk beriman pada Allah, kerana Allah tak pernah larang, tak pernah halang mereka, tapi mereka sendiri yang memilih untuk kekal dalam kekufuran, memilih untuk tak mau beriman pada Allah, sengaja nak menolak ayat-ayat Allah Ta'ala. Satu. Yang kedua, yang akan memberikan peringatan, yang akan menerima peringatan ialah mereka yang bersedia menyediakan dirinya untuk menerima peringatan daripada Allah Ta'ala dan juga Rasulnya. Dia bersedia bila-bila masa, tak akan jadi keberatan bagi dia untuk menerima peringatan, kerana dia memang bersedia untuk menerima peringatan. Dan persediaan itu hasil daripada apa, tuan-tuan? Hasil daripada iman dia pada Allah dan Rasulnya, hasil dari keimanan dia kepada Al-Quran, yang dia merasai rasa takut pada Allah Ta'ala walaupun belum pernah lihat azab yang besar daripada Allah Ta'ala. Tak pernah berlaku lagi azab yang besar daripada Allah Ta'ala, tapi tetap mereka ini beriman dan percaya pada Allah, sebab mereka telah bersedia untuk menghadapi hari-hari akhirat. Ini yang disebut sebagai tanda orang yang bertakwa. Wasti'dadu li yaumir rahil. Mereka ni dah ada persediaan untuk menghadapi hari kembalinya mereka pada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Dan yang terakhir, kebangkitan. Hari kebangkitan adalah satu kebenaran daripada Allah Ta'ala, dan wajib kita beriman dengannya. Semuanya akan dibangkitkan oleh Allah, dan akan ditunjukkan apa yang telah dibuat di atas dunia dulu. Nah, amal baik ditunjuk baik, amal buruk pun akan ditunjuk dan akan dibalas. In kana khairan fa khair, in kana syarran fa syarr. Kalau benda tu baik akan dibalas dengan baik, insya-Allah. Kalau benda tu buruk, tetap akan dibalas dengan keburukan daripada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Inilah yang perlu kita imani, yang kita ambil daripada ayat yang ke-7 sampai 12 surah Yasin. InsyaAllah lepas ni minggu yang ke-4 minggu yang ke-4 macam biasalah, insyaAllah kalau tidak ada arai mana-mana, kita akan sambung pada ayat yang ke-13 sampai ayat ke-20, insyaAllah. Dah ni banyak sikit, kita baca sampai 20, 25 dan 7 lah, kalau sempat, insyaAllah. Minggu yang ke-4 kita mulai baca Yasin dulu, lepas tu kita akan sambung, insyaAllah. Dan kita baca saat tu kita akan sambung, insyaAllah. Jadi dekat tu dulu yang dapat disampaikan pada malam ni. Mohon ampun dan maaf banyak-banyak sekiranya mengganggu ataupun menggunakan masa tuan-tuan yang panjang ini, ataupun tuan-tuan tak bersedia kerana dengan yang panjang. Ingat Nabi Huwain belajar nasi tak berkali, kata temahnya banyaklah. Lepas ni makan nasi sekejap, kan, makan nasi sekejap. Nah, tidak lama pun orang lain belajar sampai pukul 10 tak apa, kan, insyaAllah. Jadi kita akan sambung pada minggu yang ke-4 kalau tidak ada hal apa-apa, insyaAllah. Dan kita terus istiqamah dengan kesungguhan kita untuk berada dalam rumah Allah Ta'ala ni. Istiqamah juga untuk kita mendengar peringatan Allah Ta'ala. Istiqamah untuk kita menegur apa-apa yang tak kena. Di samping kita menegur, bukan tegur orang, tegur diri kita sendiri dulu. Dan kita membantu kawan-kawan jiran-jiran kita yang kadang-kadang tak sengaja melakukan kesalahan dan sebagainya. Kita bantulah mereka, sampaikanlah apa yang kita tahu ini pada mereka yang tak hadir dan sebagainya di atas keuzuran mereka. Dan Allahu a'lam, yang baik Allah Subhanahu wa Ta'ala, yang lemah yang kuasa pun kepadanya. Astagfirullahaladzim. Astagfirullah.